sebenarnya kepada saudara-saudara sekalian di atas anugerah ini, dan saya mengharapkan ini sama daripada saudara-saudari. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang telah berkongsi dengan pasangan yang telah berkongsi. Korun yang berkongsi Kongres berada di atas kertas bagi penyampaian anugerah perkhidmatan cemerlang 2015 kepada penerima-penerima dari Jabatan Perkhidmatan Negeri. Dr. Nolizan bin Muhammad Noh. Dr. Muhammad Tirmizi bin Ghazali. Dr. Muhammad Al-Hisham Muhammad Harun. Sharifah binti Nazari. Dr. Azhari Sharidan bin Abu Bakar. Dr. Rosita binti Abdul Rahman. Rosliza binti Rosli. Fazlizan bin Ishaan.
seterusnya Muhammad Safwan bin Abdul Manan, Azmi bin Dola, Cizaimah binti Hamid, Siti Rohayu binti Mat, Abu Jaili bin Sakal, Kamala anak perempuan Rahman, Effendi bin Abdul Rahman, Cik Seman binti Abdul Halim, Siti Rukyah binti Ramli, Adnan bin Muhammad, Tan Chong Lian, Abdullah bin Musa, Muhammad Zaki bin Muhammad. Seterusnya berazura di 3 hari. Azazi bin Ahmad, Fadilah binti Ibrahim, Tuan Azaki bin Tuan Muda, Muhammad Syukri bin Abdullah, Siti Ramlah binti Muhammad, Ramlan bin Ahmad, Saleha binti Muhammad Ali, Ishaq bin Ahmad Sani, Rosli bin Jabar, Muhammad Badawi bin Muhammad Muhtar, Zawiyah binti Muhammad Ramli, Sarul bin Kalam. Seterusnya Zainal Abidin bin Ahmad, Minah bin Osman, Munaliana binti Azmi, Wan Laniana bin Wan Abdullah, Debra Marcel, Nur Aziah binti Muhammad, Nur Syamimi binti Jais Syamsuddin, Nurul Izzah binti Hamidun, Nur Faizian binti Abdul Musa, Suhaida binti Ahmad Mustafa, Revati anak perempuan Bargaban, Nur Raizah binti Abdul Rahman, Siti Nur Azlinda binti Muhammad Zani, Siti Nur Aisyah binti Muhammad Ahyar. Berikutnya disilakan Cik Wan Muhammad Izzahar Nizam bin Cik Wan Muhammad Zain, Norbiza binti Hamzah, Aziz Azira binti Zakaria, Muhammad Safwan bin Mat Arsyad, Syamsul Zuan bin Muhammad Mustafa, Muhammad Asrul bin Baharudin,
Fahmi bin Mamat, Dayak Abdul Rahman. Wan Badaruzaman bin Wan Kamardin. Seterusnya, Khairi bin Abdul Rani. Suhaimi bin Azizan. Safwan bin Zulkifli. Muhammad Fadil bin Mahat. Muhammad Zaidi bin Rosli. Nur Hisham bin Muhammad Kamsin. Abdullah Faizal bin Kulianto. Bin Zainuddin Mohan, Muhammad Reza bin Najo, Muhammad Fadli bin Zainal Abidin, Muhammad Azrul Effendi bin Muhammad Azim, Jainurin bin Juliahir, Muhammad Taufik bin Kamaruzaman. Berikutnya dipersilakan Halim bin Muhammad, Zuraidi bin Sa'ad, Dayak Kasim, Mazlin bin Muhammad, Muhammad Taufik bin Mat Hussein, Khalid bin Ali, Wahab bin Hasan, Ramlan bin Samsi, Hafiz bin Takaliman, Abdul Razak bin Bin, Nur Azlan bin Abbas, Khairul Anwar bin Abu Hassan, Zulkifli bin Majid, Abdul Rahim bin Alias, Hussein bin Makaro, Muhammad Sa'ad bin Omar. Seterusnya, Muhammad Ashraf Segara bin Abdullah, Ishaq bin Sujak, Razian bin Baharu, Safi bin Zakaria, Rostam bin Hamzah, Yushairi bin Muhammadin, Muhammad Salih bin Basir, Zulkifli bin Fauzi, Muhammad Syukri bin Ismail, Muhammad Ashraf bin Aziz, Muhammad Saiful bin Muhammad, Muhammad Hamdan bin Omar, Peter Mangalam plus anak lelaki Mangalam. Seterusnya dipersilakan Ibu anak lelaki Pong, Muhammad Khairi bin Mat Arif, Muhammad
Syah bin Muhammad Nur, Muhammad Nazir bin Muhammad Yusuf, Safah bin Ahmad, Hashim bin Rauf, Mahar bin Ahmad, Omar bin Mahmud, Krishnan anak lelaki Manikam, dan penerima terakhir dari Jabatan Perkhidmatan Veterina dipersilakan Roslan bin Ramli. Majlis melangkahkan ucapan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri dengan penyampaian anugerah sebentar tadi.